Pusing mo ba? Ya, assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini kita akan ada trip bersama dengan Abang Samsul dekat Sirik Biru. So hari ni kita bersama 7 player. Okey, apa-apa kita jumpa dekat tersebut. Nanti. They say you my god, I see the way you shine. So take your hands my dear and place them both in my eye. You know you stopped me there when I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I seek you, seek you, seek you every time. And oh my, I like your style. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, you. Nak trouble? Trouble, bang. Trouble. Okay. Naik ke sini. Fish on. Video, belanja.
Teraba taruk sotong. Keras Dion. Tegak sikit kan, tegak sikit. Form tegak je, tak patah je. Tak patah. Oh, awak tu. Tu testimoni tu. Testimoni kan. Oh, ya boleh lah buat macam tu. Cuba je lah, tak ada dah. Ini 10% lah. Lagi naik. 90 lah. Oh, lho. Guna tali. Ada. Ada. Dari tangan. Ikat apa? Tangan penting. Eh, tak boleh. Play. Okey dia ada kat sini. Oh. Baiklah. Ini rod. Oh, rod ni halus ah. Sangkut ke sana kan? Ada potong ni. Kena badan ni kan? Oh.
Kat mana Jan? Ya boleh lah buat macam tu. Ini temp. Ini 10% Jan. Sil 10%. Kena badan. Lagi. Ha? Ha, mulai nak mancing kat ni. Tangan apa? Tak boleh lah, kena tarik pakai tangan berlilit. Wah, tadi dah. Dah belit dah. Kaki-kaki jaga. Wah!
Alhamdulillah. More time.